Program khas sempena pilihan raya umum ke-14 Malaysia Memilih yang bersiaran di Astro Awani pada Mei lalu menerima anugerah perak pada Anugerah Media Digital Asia 2018 ATMA 2018. Melalui program tersebut, Astro Awani dicalonkan dalam kategori penglibatan media sosial terbaik menerusi tanda pagar Malaysia Memilih. Editor eksekutif dan penyampai Astro Awani, Ashad Ismail ke Hong Kong bagi menerima anugerah tersebut. Okay, Digital Media Asia 2018 yang berlangsung di Hong Kong, Astro Awani memenangi Silver Awards atau anugerah perak untuk Best in Social Media Engagement. Hashtag Malaysia Memilih 2018. Kita menang di peringkat antarabangsa. Ini adalah hasil usaha keras warga kerja Astro Awani dan kepada anda penonton yang mengangkat Astro Awani sempena liputan pilihan raya umum ke-14 yang lepas. Terima kasih kepada anda semua. Teruskan bersama kami, saluran 501 dan astroawani.com. For hashtag Malaysia Memilih, for Mr. Ashad Ismail, Senior Assistant Vice President, Breaking News and Special Events, is here to accept the award.